O catar tá aqui. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Badung. Oke, assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini aku tuh sungai. Sungai Jeram. Cari sebenarnya. Itu dengan sahabatku. Jauh datang ni. Cari-cari sebarang lagi. Okay, let's go. Lawa tak kayu. Oh, dah macam ni. Ha? Kita tak jumpa lagi tu. Lawa tak ada. Kena. Sah. Alhamdulillah. Thank you.
Alhamdulillah. Ketak kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Badung. Ketak. Ketak kaki. Alhamdulillah. Badung. Alhamdulillah, geng. Besar ni. Dalam 2 kilo dah. Kata tangan. Aku pakai Sensei Diablo. Diablo 80S. Kena. Manis bro. Padu. Alhamdulillah. Tak rekod video. Dok. Okay. Alhamdulillah, ini dapat seekor badung. Bolehlah buat rasa-rasa, buat lesing tahun ni. Terus cakap ni dulu lah. Cerita Kasti Sebarau. Okay, apa-apa nanti kita jumpa lagi. Kita balik. Assalamualaikum.